teman Mali Lapan, teman Mali Sini. Ayah, nasib baik wah cepat break. Mana itu ayam? Ayah. Ayam Rimbu. Ya lo. Rimbu. Sudah mati kah? Rimbu. Rimbu, bangun. Kenapa boleh jadi macam ni? Okeylah, Tung. Tak perasan Rimbu ke tengah jalan. Ya, loh. Wah, tak sengaja kasih langgar. Kau tak bersalah, Tung. Memang si Rimbu ni suka merayau sana sini. Patut adalah pada ekor anak ayam. Hairan betul. Hilang lagi. Tak pun dah mati. Rimbu! Rimbu cepu! Apa hal? Dah tahu dah. Ayam Atuk hilang. Sebab